Sarah nak coklat satu boleh? Ambil satu je. Jom. Dah. Kunci? Kunci? Jangan cakap kau tinggal kat dalam. Mak, abang ada something nak cakap. Cakap. Tapi mak jangan marah tau. Kenapa ni? Cakaplah mak tak marah lah. Ada berita baik. Keretanya dah kunci. Baguslah. Tapi berita buruknya, kunci dalam kereta. Ha? Betul, wah betul lah. Sekejap lagi bapa nak guna kereta. Pergi call polis. Pening. Pergilah. Okey, polis. Aduh, betul wah lah anak lah.